الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة عيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jangan kacau, tak payah ni. Ya Allah, tak payah lah. Qala al-musannif rahimallah. Bait apa? 103. Bait 103 ya. Okey. Wal yaumul akhir thumma haulul mawqif haqqin ya haqqun ya rahimu was'if qawluhu wal yawmul akhir. Okey, sini kalau bait dia baca apa? Wal yaumul akhir, dia kasih mati. Okey, sebab sebut bidarjil hamzati, dengan didarjikan. Makna hamzah tadi dimasukkan ke dalam alif. Yalah. Apa ni? Ha? Enggak. Tepi. Wal yaumul akhir. Okey, bidarjil hamzati, dengan didar. Apa darjah? Asalnya darji ni kan. Kita menjerit masuk. Masuk, menjerit. Okey. Mana bidarjil hamzah? Hamzah tak ditulis. Wal yaumul akhir. Asalnya ada hamzah situ. Wa taskinir ra, dan disukunkan ra. Ini kita punya daruriyati sya'riyah. Sepatutnya wal yaumul akhiru, wal yaumul akhir, dan hari akhirat, akhiru. Tapi sini apa? Untuk syair. Dia panggil daruriyati sya'riyah, sukun syair. Okey, sebab syair ni dia ada kemaafan sikit, sebab dia ada wazan dia. Kalau kita belajar apa wazan syair, dia ada bahrul tawil, bahrul wasit, rajaz. Ini rajaz ini. Summa haulul mawqif. Okey, kemudian wal yaumu, okey. Wal yaumu dan al yaum mubtadaun. Wal akhir, maksudnya wal akhiru sifatuhu, sifat bagi yaum. Sebab tu dia baca apa? Al yaum alif lam, yaum alif lam, al akhir pun alif lam. Wa haqqun khabaruhu. Wa haqqun, haq, benar, khabaru, khabar. Okey. Dia masuk apa? Dia masuk i'rab dulu. Sebab tu kita tengok kan, kalau tafsir Al-Quran ulama, kalau ulama tafsir, dia akan bahas apa? Mengapa dia bahas i'rab dulu? Ini mubtada, ini khabar, ini sifat, ini mudhaf, ini mudhaf ilaih. Sebab apa bahas tu? Sebab dengan nahu lah terhentinya makna. Kita nak faham makna dia tu. Mana ini balik kepada apa? Ini balik kepada ini, maksudnya apa? Sebab tu sekarang tafsir segera. Dia baca buku tafsir, dia beli terjemahan tafsir, dia baca ni aku baca tafsir ni. Bukan begitu cara kita tahu ilmu. Tafsir Quran bukan begitu. Tafsir Quran dimula apa? Sebab tu
Wa kadzalika anzalnahu Qur'anan Arabiyan, dalam keadaan bahasa Arab. Ulama dulu dia cukup jaga baris-baris dia. Makna dia panggil mauqi'il i'rab. Mauqi'il i'rab. Sebab tu kita tunjuk contoh. Okey. Wa nadahu min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariyya. Wa nadahu min tahtiha. Maka menyeru daripada bawahnya, alla tahzani, wahai Maryam, jangan kau bersedih. Wa nadahu min tahtiha, daripada bawahnya. Min tahtiha, daripada bawahnya, daripada suara daripada bawah. Sekarang siapa yang seru? Adakah Jibril ataupun Nabi Isa alaihi salam? Sebab dia lahir daripada bawahnya. Sebab tu sini ulama bahas di segi i'rabnya. Sebab tu satu lagi Ustaz sebut. Mazhab kita, perempuan iddah berapa lama? 3 kali suci. Mazhab Abu Hanifah berapa lama? 3 kali haid. Sebab Allah sebut dalam Quran, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru'. Wal mutallaqat, perempuan yang ditalakkan, yatarabbasna, hendaklah mereka menunggu salasata quru'. Salasata quru'. Mengapa Imam Syafi'i kata quru' sini maksudnya suci? Quru' maksudnya suci. Sebab apa? Sebab salasah muannas. Dalam nahu, kalau nombor muannas, faham ke? 3 sampai 9, penjodoh dia mesti muzakkar. Ra'aitu salasata rijalin. Aku melihat 3 orang. Ra'aitu salasata rijalin. Aku melihat 3 orang lelaki. Jadi sini, kalau haid, muannas ke muzakkar? Haidatun, haidatani, haidat. Dia muannas. Kalau haid, mesti baca wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusinna thalatha. Bukan salasata. Salasa quru'. Kalau merujuk kepada haid. Tapi sini wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusinna salasata. Jadi salasata makna dia mesti tuju pada suci. Sebab tuhrun muzakkar, tuhrani atharun. Sebab tu kita kata pentingnya nahu. Sebab tu Quran hadis kena i'rab. Cuma hadis ni setengah ulama dia tak tekan sangat i'rab. Tapi Quran ulama tekan betul i'rab. Mengapa hadis para ulama tak tekan sangat i'rab? Sebab apa? Siapa boleh jawab Ustaz? Hadis ulama tak tekan sangat i'rab, tapi Quran ulama tekan i'rab. Sebab apa? Sebab hadis, sebahagian ulama hadis mengatakan harus meriwayatkan hadis dengan makna, bukan dengan lafaz Rasulullah. Sebab setengah ulama hadis kata harus yajuzur riwayah bil makna, dengan makna saja, biarpun lafaz Rasulullah sebut lain tapi makna dia boleh. Sebab dia kata sekarang perawi bukan maksum. Sebab tu dia tak dia tak tekan sangat i'rab hadis. Tapi Quran tak. Sebab riwayat dia mutawatir. Wal yaumu mubtada wal atu sifat wal akhiru sifatu wa haqqun khabaruhu. Wal yaumul akhir. Dan adapun wawul ibtida ni. Wal yaumul akhiru, dan adapun hari akhirat. Huwa yaumul qiyamah. Huwa, ia adalah yaumul qiyamah, hari kiamat, hari akhirat, hari kiamat, hari kebangkitan, hari pembalasan, semua namanya. Bila dikira hari kiamat ni, hari akhirat ni? Yusuf, sini.
Nah, pantang lepas hilang. Isap. Wa awwaluhu, permulaan di mana? Bila dikira. Wa awwaluhu, bila bermulanya. Ulama sebut wa awwaluhu min waqtil hasyri, daripada waktu dibangkitkan. Bila? Hasyri, hari dikumpulkan. Bila? Tiupan sangkakala yang kedua. Okey. Sebab Allah sebut bila bermula akhiratnya, tiupan sangkakala yang kedua. Sebab Allah sebut kemana kau pergi ni? Sini, dia tengah sikit. Sini Karam, kau sini. Yusuf sini. Kau lari sini. Ni. Duduk sini. Wa awwaluhu, dan awalnya min waqtil hasyri, daripada waktu hasyri dikumpulkan. Allah sebut dalam surah Zumar apa? Wa nufikha fis suri fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah. Wa nufikha fis sur, maka ditiupkan sur, sangkakala. Ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, mas-sur?" Wahai Rasulullah, as-sur itu apa? Yang Allah sebut ditiup pada sur, maka matilah apa yang ada di langit dan di bumi. Sini, bangkau demi sini. Sini. Kau sini. Sini. Okey. Tengah sikit. Dekat Ustaz Rashidi. Okey. Kemudian apa? Wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man syaa Allah. Ditiupkan sangkakala. Waktu itu matilah, fa fazi'a, matilah apa yang ada di langit dan di bumi. Itu penamat kepada kehidupan dunia. Apa makna dunia? Apa makna al-hayatud dunia? Apa makna hayat? Hidup dunia. Apa makna kehidupan dunia? Apa makna kehidupan dunia tu? Makna kehidupan yang rendah. Daniyah, dunia. Adna, rendah. Makna kehidupan yang rendah. Di dunia ini kehidupan yang rendah. Okey. Wa nufikha fis suri fa sa'iqa man fis samawati wa man fil ard. Ditiupkan sangkakala, maka semua makhluk yang ada di langit, di bumi, semuanya mati. Kalau yang telah mati macam mana? Yang telah mati. Yang hidup dimatikan. Sebab tu Allah sebut dalam surah Al-Hajj, Ya ayyuhan nasu attaqu rabbakum inna zalzalatas sa'ati syai'un 'azim. Wahai manusia, takutlah Tuhan kamu. Sesungguhnya gegaran pada hari kiamat itu sangat dahsyat. Yauma tarawna tazhalu. Kau melihat itu? Tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa kullu dhati hamlin hamlaha. Kau melihat waktu itu? Wa tad'u kullu dha murdi'atin amma arda'at. Yauma tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Yauma tazhalu, hari itu ibu yang sedang menyusu anaknya, di pangku anak menyusu, dia lupa anak dia. Yauma tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhatin himlin hamlaha. Dan semua yang sedang bunting, yang sedang mengandung, yang sedang hamil, semua menggugurkan anaknya. Yang hamil, yang bunting, ikan-ikan di laut terkeluar semua anak dia. Telur-telur dia semua habis. Hancur semua. Manusia gugur anaknya, kucing yang bunting gugur anaknya. Wa taran nasa sukara.
engkau melihat waktu tu manusia terhoyong hayang. Wa ma hum bisukara, tapi mereka bukan kau melihat mereka mabuk, terhoyong hayang mabuk. Wa ma hum bisukara, tidaklah mereka mabuk. Walakinna azaballahi syadid, tetapi azab Allah yang sangat dahsyat. Makna situ kehidupan di dunia ni mati. Yang alam barzakh yang telah mati dipingsankan. Sebab kita kata orang di dalam roh, mereka hidup di alam barzakh, hayat barzakh. Mereka meninggal, mereka sedar. Keluar roh pada jasad, sedar. Ada roh terus ke syurga, ada roh dibawa nikmat syurga ke kuburnya. Tapi waktu tu semua dipingsankan. Yang di alam roh dipingsankan, ya alam barzakh dipingsankan, di alam dunia dimatikan. Semua mati. Sebab tu kita kata dihancurkan semua. Semua dihancurkan. Sebab tu Allah sebut apa? Apa sebut? Semua Allah hancurkan. Langit dan bumi dihancurkan. Allah berseru, limanil mulkul yawm, milik siapakah hari ini? Semua suara sepi. Sepi semua. Tidak ada suara. Semuanya binasa. Tidak ada suara. Allah tanya. Allah hancurkan langit, bumi, bintang, semua hancur. Sebab kita tengok kan? Wa idzal biharu sujjirat, apabila lautan, kita dapat air sekarang kan? Nanti semuanya berapi. Semuanya berapi. Keluar di lautan semua api. Wa idzal biharu sujjirat, apabila lautan dinyalakan, keluar api semua ni. Semua lautan ni semua keluar api. Sebab memang pun di bawah lautan ada apa? Lingkaran api, gunung berapi. Allah sebut, wa idzal biharu sujjirat, dan apabila lautan dinyalakan. Wa idzan nujumu kadarat, apabila nujum, bintang-bintang berguguran. Okey. Wa idzas samaa'u syaqqat, apabila langit berpecah sudah. Wa idzas syamsu kuwirat, wa idzas syamsu kuwirat, apabila matahari digulung. Tak keluar cahaya sudah. Hilang sudah fungsi dia. Digulung sudah matahari. Semuanya hancurkan. Dia menciptakan semuanya, dia menghancurkan semua. Sebab kullu man 'alaiha fan, semuanya hancur. Wa yabqa wajhu rabbik, yang kekal hanyalah zat Tuhanmu saja. Waktu itu Allah berseru. Semuanya sepi, semuanya sunyi. Semua makhluk di mana dibinasakan. Langit dan bumi. Waktu itu Allah berseru, limanil mulkul yawm, milik siapakah hari ini? Dalam hadis Allah sebut, ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, di mana golongan yang menunjukkan kekuasaannya dengan penuh kekejaman di muka bumi ini? Ainal mutakabbirun, di manakah orang dunia ini hidup dengan penuh keangkuhan? Mana? Semuanya sepi. Tidak ada suara menjawab. Allah pun sendiri sebut, lillahil wahidil qahhar, milik Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Itulah Allah Al-Wahidul Qahhar, yang banyak orang buat endah tak endah dengan arahannya, suruhannya, syariatnya. Yang orang remeh-remehkan syariat, itulah Allah. Dia hancurkan semua ni. Dia tanya, ainal jabbarun, ainal mutakabbirun, di mana orang belagak angkuh dulu? Diseru balik pada hukum Allah, ketinggalan zaman apa ni? Ini kolot apa? Kita moden sekarang. Okey. Ainal jabbarun, Allah tanya. Ainal mutakabbirun, yang hidup di atas muka bumi Allah ini dengan penuh keangkuhan.
Sebab Allah sebut lah, falamma ja'atuhum rusuluhum bil-bayyinat farihu bima 'indahum minal 'ilm. Apabila datang rasul mereka membawa keterangan daripada Allah, bukti-bukti daripada Allah, farihu bima 'indahum minal 'ilm. Mereka berbangga dengan ilmu sedikit yang Allah berikan kepada mereka. Sedikit saja. Farihu bima 'indahum minal 'ilm. Mereka berbangga. Wa haqa bihim ma kanu bi yastahzi'un. Dan terkenalah kepada mereka apa yang mereka olok-olokkan. Apa yang mereka olok-olokkan. Mengapa? Quran sekarang kena orang ni punyalah kurang ajar. Punyalah kurang ajar. Mengapa? Quran adakah penawar untuk penyakit-penyakit ni? Enggak, hadis adakah penawar? Kena kajian, kena sains. Betul kita kata itu semua sains, semua hikmah daripada Allah semua tu. Yu'til hikmata man yasha. Allah beri hikmah ilmu kepada pada yang kendaki. Tapi jangan angkuh. Adakah? Begitu. Allah sebut limanil mulkul yaum, milik siapa hari ini? Semuanya sepi. Allah sendiri jawab, lillahil wahidil qahhar, milik Allah yang Maha Esa lagi Maha Perkasa. Hancur semua. Kemudian Allah sebab dia tanya Rasulullah, ya Rasulullah, masur qarnun yunfaqu fih. Dia Allah qarnun, macam tanduk. Macam mana? Wallahu a'lam. Macam mana? Wallahu a'lam. Macam tanduk trompet. Jadi Allah sebut, summa nufiqa fi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Summa, kemudian nufiqa fi ukhra, ditiup sangkakala yang kedua. Fa idza hum qiyamun yanzurun. Jadi tiupan sangkakala kedua ni, itulah bermulanya hari akhirat. Detik-detik hari akhirat. Okey, detik-detik itulah bermula kehidupan kita yang abadi. Bermula kehidupan kita yang abadi. Sebab tu Rasulullah sebut apa? Allah sebut dalam Quran, yauma tubaddalul ardu ghairul ardu was samawat wa barazu lillahil wahidil qahhar. Yauma tubaddalul ard, hari yang Allah ganti bumi dengan bumi yang lain. Bumi dihancurkan, dicipta balik. Kemudian was-samawat, langit sekarang dihancurkan, dicipta balik. Yauma tubaddalul ardu ghairul ard was-samawat, hari diganti bumi dengan bumi yang baru, langit dengan mana bumi dihancur, dicipta balik. Langit dihancur, diciptakan balik. Wa barazu lillahil wahidil qahhar, mereka semua barazu lillahil wahidil qahhar, kita semua berdepan dengan Allah. Okay. Jadi ingat ya, sebab tu waktu itu langit yang baru apa? Menurunkan hujan. Bumi yang baru apa Allah sebut? Rasulullah sebut dalam sebuah hadis, ma min azmin illa sayabla, tidak ada tulang pun badan kita melainkan semuanya hancur. Semuanya hancur. Kita mati, ingat ya, ini peganglah pipi kita, terutama perempuan-perempuan, ibu-ibu ya. Ini pipi jagalah setiap bulan 120. Beli apa? Bedak, krimnya, macam-macam jenis krim. Nak tutup jerawat lah, nak tutup jeragat lah, macam-macam jenis krim. Sebab tu antara perniagaan yang paling menguntungkan kosmetik. Percaya kan? Kamu buat satu produk, cakap, siapa pakai produk ni dalam masa sebulan saja, tegang balik kulit dia macam 17 tahun. Percayalah, 100,000 kita keluar, 100,000 habis malam ni. Pantang dengar kalau boleh apa? Bagi tegang balik kulit muka. 100,000 keluar, 100,000 malam ni habis di order. Kembali tegang seperti umur 17, habis malam ni juga. Jaga betul ni. Tapi apa? Mati, keluar saja roh, pucat, kuning baik. Biarpun dulu
Macam-macam kolagen inilah, kolagen itulah. Nak bagi apa? Anti penuaan ke macam-macam kau pakailah. Tapi mati dia ke kering, nampak kuning. 3 hari kembung. 3 hari kembung. Muka kembung. 7 hari pecah perut. Waktu itu kubur berkata, ana baitud dud, ana baituz zulmah. Aku rumah penuh dengan ulat, aku rumah penuh dengan kegelapan. Keluarlah ulat. Dia makan sikit-sikit. Dia makan apa? Pipi kita, kemudian biji mata kita makan. Makan apa? Lidah. Gigi tak boleh keras. Habis masuk makan ni ulat daripada mata keluar ke telinga, daripada telinga masuk keluar ke mulut. Okey. Daripada mulut masuk dia makan tali-tali perut dia. Pecah perut. Okey. Cukup 40 hari. Lebih kurang tinggallah tu tulang. Bertahun-tahun pun jaga kulit dia. Tiap-tiap malam pakai lulur lah, apalah, krim ini kan. 3 hari saja habis. 3 hari saja bengkak sudah. Mati saja hijau kuning sudah. Akhirnya pecah perut, keluar ulat pada mulut. Sebab tu yang kita buat amal ni, jaga apa? Jaga yang bersama-sama yang mempertahankan jasad kita. Sebab tu setengah ulama kata apa? Macam kita sebut hari itulah. Antara yang tak dimakan tanah siapa? Innallaha harrama 'alal ardi an ta'kul asal anbiya. Allah mengharamkan bumi, tanah untuk memakan jasad para nabi. Setengah lagi tukang azan yang tidak minta upah. Seperti mana dia menjaga setiap waktu, tukang azan tak bergaji. Seperti mana dia menjaga setiap waktu masuk waktu salat, begitulah Allah jaga jasadnya. Kemudian siapa lagi? Hafiz Al-Quran, yang hafal Al-Quran dan dia menjaga syariat hukum hakam dalam Al-Quran. Kalau hafiz saja, Kristian Lubnan banyak hafal Al-Quran. Tapi hafiz dia jaga betul syariat Al-Quran. Haram, halal. Tidak ada terang. Quran kata halal. Quran kata haram. Sudah. Hadis kata begini. Hadis kata halal. Hadis kata haram. Tak ada sudah. Seperti mana dia menjaga kitab Allah, seperti mana dia menjaga hukum Allah, begitulah Allah pelihara jasadnya. Kemudian siapa lagi? Orang yang gugur syahid dalam peperangan mempertahankan kemuliaan Islam, menegakkan Islam. Seperti mana hidup dia pertahankan, dia jadikan dirinya sebagai apa? Gadaian untuk Islam ni. Makna dia jaga Islam dengan jasad dia. Makna dia jaga Islam dengan jasad dia. Mati-matilah. Asalkan Islam tertegak, asalkan Islam tenang, mati-matilah. Begitulah Allah jaga jasad dia. Okey, para ulama ada kita sebut hari itu kan. Nanti apa? Limpas sudah kan ni? Bab tu. Limpas sudah. Okey, limpas sudah. Kita masuk apa? Live ni lewat sangat. Ada sebut tu golongan tu. Jadi ingat yang lain kita macam mana? Ma min syai'in min Adam illa sayabla illa azmun wahid wa huwa ajabudz dzanabi. Semuanya binasa kecuali apa? Ajabudz dzanabi. Besar biji sawi saja yang berada di tulang punggung kita, itu tak hancur. Tulang tengkorak kita, kepala kita, gigi kita semua hancur. Kecuali apa? Ajabudz dzanabi. Minha yurakkabul khalqu yaumal qiyamah. Daripadanya lah dibentuk balik makhluk ini pada hari kiamat. Jadi bumi yang baru dia menyimpan ajibuz zarabi macam ni. Rasulullah sebut fayanzirus samaa minal al-matar minas samai, turunlah hujan di langit yang baru. Terkena apa? Terkena ajibuz zarabi. Itu asbab. Sedangkan apa?
Allah sebut sudah. Wa nufiqa fis suri fa idahum qiyamun yanzurun. Ini bukan ada. Okey. Wa nufiqa fis sur. Ditiupkan pada sur. Mereka fa idahum qiyamun yanzurun. Mereka bangun menunggu hukuman Allah terhadap apa yang kita kerjakan di dunia ini. Sebab tu kita buat apa pun. Apa kita buat, ingat ya. Kita buat hari ini, kita tunggu hukuman di sana. Fa idahum qiyamun yanzurun. Maka mereka berdiri menunggu hukuman Allah. Mereka berdiri menunggu hukuman Allah. Setiap apa kita lakukan dibicarakan di sana. Jadi Rasulullah sebut, kena air tadi, fayambutuna kama yambutul baql. Fayambutuna kama yambutul baql. Maka manusia pun tumbuh, makhluk pun tumbuh seperti tumbuhnya baql, macam pokok bawang, pokok carrot, baql. Itu punya baql. Mana keluar macam mana? Tanah tadi turun air, dia keluar apa? Keluar kepala, keluar tumbuh kepala, tumbuh bahu, rusuk, pinggang, punggung, paha, betis, kiri. Tegak begitu. Tegak begitu. Keluar sudah. Ini ibu kita yang sebenar. Di dunia, rahim yang mengeluarkan kita. Akhirat, ibu kita sebenar. Sebab mamak kita sendiri pun bumi yang lahirkan juga. Semua sekali. Semua nak naik. Tegak begitu. Jadi, setengah ulama sebut, bahkan ulama Imam Bajuri sebut, dia kata, di sanalah terdapatnya roh orang beri, roh semua manusia. Keluar bersama apa? Bersama tiupan tadi. Keluar. Okey. Jadi, roh-roh tadi daripada sur tadi, dia pun mencari jasadnya. Sebab Allah sebut, wa idzan nufusu zuwijat. Apabila roh kembali dikahwinkan dengan jasad setelah mereka berpisah di alam barzakh. Waktu mati roh berpisah dengan jasad. Hari akhirat roh, wa idzan nufusu zuwijat. Maka adalah roh kembali dikahwinkan dengan apa? Dengan jasad. Ingat ya? Roh Ayub takkan masuk pada ustaz, takkan tersilap. Biarpun banyak, semua roh mencari jasad-jasadnya. Semua roh dia mencari jasad. Jelas tu. Sebab tu di situlah fa idahum qiyamun yanzurun. Maka mereka pun qiyamun yanzurun. Mereka berdiri yanzurun, menunggu hukuman Allah. Kemana nak pergi? Situlah sebab dia kata sini, wa awwalahu min waqtil hasyri ila ma yatanaha ala sahih. Sehingga apa yang tidak ada kesudahannya. Sehingga apa? Tidak ada kesudahannya. Tidak ada hari akhir lepasnya. Sebab tu, ingat ya, Rasulullah sebut apa? Itulah Sulaiman ya. Ma masalud dunya fil akhirah illa kama sali an yaj'ala ahadukum isba'u fil yammi falyanzur madza yarji'. Tidaklah perumpamaan kehidupan di dunia ini dibandingkan kehidupan akhirat, melainkan kamu pergi ke tengah lautan, masukkan jari. Tengok berapa titik? 1, 2, 3. Itu saja. 3, 4 titik. 4 titik kehidupan dunia dalam lautan akhirat yang tidak ada kesudahannya. Wallahu ta'ala a'lam. Tengok. Kita ambil soalan dulu. Assalamualaikum Ustaz, apakah hukumnya bila kita nyalakan lilin di kuburan bila malam takbir? Adakah dibolehkan? Hukumnya haram. Dan Imam Ibn Hajar kata, yakadu an yakuna kabirah. Menyalakan lilin di kuburan, Imam Hajar kata, aku rasa dia hampir-hampir nak sampai peringkat dosa besar. Hukum dia haram. Sebab apa? Naha Rasulullah SAW an zairatil, la'ana Rasulullah SAW zairatil qubur wal muttakhidina al masajida was-suraja. Allah melaknat, Rasulullah melaknat perempuan-perempuan yang ziarah kubur, meratap, bercampur baur lelaki dengan perempuan. Tapi kalau ziarah apa? Kalau jaga adab semua tak apa. Sebab apa? Fatimah pun ziarah juga.
Okey, sebab ada sahabat pun ziarah kubur. Makna ziarah kubur ni mereka meratap di kuburan. Itu maksudnya itu. Wal muttakhidina alai masajida, mereka menjadikan kubur tu sebagai masjid. Setengah ulama kata mereka sujud kepada kubur, dipuja-puja kubur. Was suraja, mereka letakkan lilin-lilin, lampu-lampu di kubur, dilaknat. Okey, hukum dia ingat hukumnya dilaknat. Sebab tu Ibnu Hajar kata, iakan ai kabir. Itu aku rasa dia hampir nak sampai dosa besar tu. Hukum dia haram, bid'ah, dalalah. Adakah umur dunia ini lama lagi? Adakah dunia lama lagi? Lama tak lama? Dekat sudah. Tak lama lagi. Berapa lama? Dekat tu bila? Wallahu alam. Sebab Rasulullah sebut apa? Rasulullah sebut apa? Idza ra'aita Makkah qad bu'ijat kadha'ima. Rasulullah sebut, apabila engkau melihat bumi Mekah ini qad bu'ijat kadha'ima, digali parit-parit padanya. Kamu nampak dibuat parit-parit di bawahnya, dibuat terowong-terowong. Sekarang kita pergi Mekah, jalan raya ada buah terowong, tandas dalam terowong bawah tanah. Idza ra'aita Makkah qad bu'ijat kadha'ima, apabila engkau melihat bumi Mekah dibuat terowong di bawahnya. Okey. Wa ra'aital binaa'a ya'lu ru'usal jibal. Wa ra'aital bina', engkau melihat binaan di Mekah tadi, ya'lu ru'usal jibal, dia limpas puncak gunung. Nah, sekarang tengok hotel-hotel dia, mana sekarang orang pergi Mekah dia tak kenal. Mana Jabal Qaiqaan, mana Jabal Umar, mana Jiyad, mana Jabal Abi Qubais. Yang dia tahu apa? Ini Hilton, ini Le Méridien, ini Sofwah, ini Menara Jam. Bukit-bukit dia tak kenal sudah. Bukit-bukit Mekah tu. Jabal Abi Qubais dia tak kenal. Jabal Umar di mana? Di mana Jabal Qaiqaan, Bukit Jiyad. Yang dia tahu apa? Belakang Hilton. Idza ra'aita wa ya'lu al-bunyan al-bina' ru'usul jibal. Binaan di Mekah itu dia limpas puncak bukit. Ditutup dengan bangunan. Fa'lam, ketahuilah, annal amra qad adallaka. Ketahuilah, sungguhnya kiamat itu sedang menangimu. Kau berada di bawah bayang kiamat. Dekat tak dekat? Dekat. Tapi dekatnya wallahu alam lama mana lagi. Jangan pandai-pandai ya. Tahun-tahun ni ya. Bila berlaku kiamat ini, ingat tu, siapa kata 2025 berlaku kiamat, 2050, 2000, dunia tak limpas ni, 2100 ni. Jangan salah akidah kita tu. Sebab apa? Sebab wa indahu ilmus sa'ah, di sisi Allah sajalah bilanya berlaku kiamat. Dekat tak dekat? Dekat. Sebab Rasulullah sebut dekat sudah. Sebab tanda dia apa itu? Rasulullah sebut, kamu nampak apa? Di bawah yang terowong. Memang kita nampak sekarang. Keliling Mekah semuanya bangunan-bangunan. Simpah apa? Sehingga bukan lagi apa? Menutup syiar keagungan Kaabah. Kaabah ditutup oleh bangunan Hilton. Gara-gara siapa? Gara-gara Wahabi. Dia bawa hotel-hotel Yahudi tutup Kaabah. Sebab tu saya kata Hilton tu Muhammad Hilton kah? Atau Siti Hilton? Siapa pewaris Hilton? Paris Hilton. Itulah pewaris bangunan depan Kaabah. Siapa? Paris Hilton. Gara-gara Wahabi, dia masuk Yahudi. Bid'ah umat Islam lain, syirikkan umat Islam lain, masuk Yahudi dalam masjid apa? Di Kaabah. Nah, itulah perangai ya. Okey, hari ini saya baca lagi kabar. 1000 imam-imam di Saudi dipecat. Sebab apa? Sebab gagal menyatakan Ikhwan Muslimin sebagai ajaran sesat. Dipecat terus. Sebab dia bagi arahan imam-imam, bagi peringatan pada makmum, Ikhwan Muslimin ajaran sesat. Berbahaya. Jadi sebagian imam tu ada otak. Ada otak. Dia tahu khutbah ni ibadat, bukan alat politik. Tak mau baca. Semua dipecat. Baca surah Al-Baqarah ni. Cari. Imam di Ikhwan Muslimin. Sebab apa? Cukup anti betul dengan Ikhwan Muslimin. Wahabi ni. Okey. Jam berapa sekarang ni? Satu soalan. Ini nanti lepas. Negara Morocco, Maghribi. Morocco ni bahasa Inggeris, Maghribi, Al-Maghrib.
adalah negara Islam tetapi telah membuat hubungan diplomatik dengan Israel. Adakah ia memberi kesan pada agama Islam? Apa pandangan Ustaz? Adakah dia memberi? Dia tak beri kesan pada Islam. Islam adalah Quran dan Sunnah. Islam bukan pada negara, Islam pada lelaki-lelaki. Islam di mana Islam? Islam pada Quran dan Sunnah. Faham tak? Apakah diberi pada Islam? Tapi kita tak apa-apa. Islam tetap mulia. Islam tetap mulia. Faham tak? Sebab Islam sebut فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ يُسَارِعُونَ إِلَيْهِمْ فَتَرَى الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ مَرَضٌ, maka engkau melihat orang yang hati mereka penyakit, iman mereka ni sakit. Yusari'una fihim, bersegera mendapatkan mereka, nak bagi taat setia, nak buat kawan. Yaquluna nakhsha an tusibana dairah, kami terpaksa berbaik-baik mereka, takut kita di daerah kita ada masalah ekonomi kita. Allah sebut sudah, fataral ladzina fi qulubihim marad. Sebab itu tindakan Maghribi, bukan tindakan Islam. Tak, Islam semuanya jelas dalam Quran, jelas dalam sunnah. Jelas dalam Quran, jelas dalam sunnah. Sebab kita sebut, kita ini umat Islam berapa fasal dia hafiz? Zaman nubuwah, zaman kenabian, zaman khalifah ar-Rashidin, kemudian zaman apa? Mulukul udun, pemerintahan beraja secara warisan, bermula dengan khilafah Bani Umayyah, Bani Abbasiyah, kemudian apa? Akhir sekali Osmaniyah. Kita sekarang pasal kelima. Lima apa? Jababirah. Jababirah ni apa? Mengapa terjadi pemerintahan Jabirah ni? Sebab apa? Jababirah ini tinggalan pemerintahan yang ditinggalkan oleh musuh-musuh Islam. Faham tak? Mana dia? Contoh, Belanda, siapa yang bagi kemerdekaan? Belanda, dia lari. Malaysia beri British. Brunei British. Kemudian Maghribi Syria. Maghribi siapa jajah dia? Maghribi siapa jajah? Perancis. Libya, Itali. Maghribi, Perancis, Libya, Itali. Syria, Perancis. Dengan Inggeris. Iraq, Inggeris. British. Okey. Jadi, apabila mereka ni tinggal barat ni, sebab tu Eropah ni, ingat ya dulu kan, Maghribi ni, okey, daripada Maghribi lah sampainya Islam di Spanyol dan Portugal. Dulu Spanyol dengan Portugal kita sebut sebagai apa? Andalus. Sebab tu saya kata, Portugal ni siapa bagi nama? Orang Islam bagi nama, orang Arab. Daripada perkataan Burtuqalun. Apa nama Burtuqal? Buah limau. Tapi orang Eropah mana pandai sebut apa? Mana pandai sebut Burtuqal? Akhirnya Portugal. Okey. Sebab tu antara yang pernah perintah Portugal siapa? Ibnu Abdul Barri, pengarang kitab Tamhid, ulama hadis, perintah Portugal. Datuk nenek moyang Cristiano Ronaldo tu. Nah, itu di bawah perintah siapa? Ibnu Abdul Barri. Dulu Spanyol Portugal itu. Satu kawasan dinamakan Andalus. Jadi siapa takluk mereka? Siapa yang buka Andalus? Islamkan Spanyol dengan apa? Portugal? Orang Maghribi, orang barbar. Sebab tu orang putih sebut barbar dengan seganas kan? Kita pun bodoh juga. Sebut barbarian. Ini perangai barbarian ni. Bodoh siapa cakap begitu. Ini perangai ganas barbarian ni. Perkataan barbarian ni siapa bagi? Eropah bagi kepada orang barbar, orang Islam Maghribi. Nak tunjuk apa? Ganas mereka ni. Sebab mereka lah yang buka apa? Bawa Islam ke Spanyol dan Portugal. Di bawah pimpinan siapa? Musa bin Nusair. Dia panglima perang dia siapa? Tariq bin Ziyad, orang barbar. Zaman siapa? Sulaiman bin Abdul Malik. Sehinggalah naik Omar Abdul Aziz. Omar Abdul Aziz kata, nanti dulu, jangan kamu luas lagi. Sebab kamu dipisahkan oleh laut. Nanti kalau apa-apa berlaku, kami di sebelah timur ni tak sempat hantar bantuan. Sebab adalah laut. Sebab tu terhenti di Spanyol dengan Portugal. Okey. Waktu Umar Abdul Aziz, dia suruh berhenti situ dulu.
Jadi orang Eropah ni, sebab tu Rasulullah sebut sifat mereka, Rasulullah sebut apa? Kelebihan mereka. Parsi kita biarpun apa Parsi, Faris nathatun au nathatani. Orang Parsi kamu tanduk sekali, dua kali terus tumbang. Yang tinggal teruk Parsi, bahasa Parsi. Orang Parsi pun masuk Islam sudah. Walakin ar-Rum zatul qurun idza halaqa qarnun zahar qarqun akhar. Tapi dengan Rom, dengan Eropah tak. Kamu tanduk mereka, patah tanduk, tumbuh tanduk baru. Tunduk, patah, tumbuh tanduk baru. Idza halaqa qarnun zahar qarnun akhar. Apabila patah satu tanduk, muncul tanduk yang baru. Sebab kelebihan mereka Rasulullah sebut. Rasulullah puji sifat mereka. Ahlamun nas indal fitnah. Mereka ni orang yang paling tenang berhadapan dengan kekacauan. Fitnah mereka paling tenang. Rasulullah sebut ahlamun nas inda fitnah. Paling tenang menghadapi fitnah, kekacauan mereka tenang. Asra'um ifaqatan ba'da musibah. Mereka paling cepat bangun selepas ditimpa musibah. Selepas perang Jerman dulu, hancur kota London. Hancur kota apa? Paris. Tapi asra'ahum al-ifaqah ba'da musibah. Mereka bangsa yang paling pantas bangun selepas ditimpa musibah. Jiwa mereka cekal. Sebab tersebut ini ausyakakum karratan ba'da farrah. Mereka paling cepat buat serangan balas selepas mereka kalah. Mereka kalah di tangan orang barbar, Spanyol, Portugal. Apabila di bawah pimpinan Ratu Isabella, mereka halau balik orang Islam, kembali waktu tu balik pusat di Turki. Asra'uhum karratan ba'da farrah. Mereka cepat balik buat maneuver. Dia bertindak balas selepas mereka lari. Jadi selepas saja mereka berjaya merebut balik Spanyol dan Portugal daripada tangan Islam, mereka bukan cukup sangat tu. Mereka tawan pula negara-negara Islam. Sebab tu kuasa penjajah yang pertama sampai di kawasan kita siapa? British kah? British kah? Perancis kah? Siapa? Portugal. Sebab apa Portugal? Portugal ini mereka belajar dengan orang Islam. Bumi ni bulat. Dulu orang Eropah ilmu dia ambil pada gereja. Gereja sebut bumi ni begini. Bumi ni dia mendatar begitu. Laut ni kalau kita berlayar jauh, dia jatuh ke bawah. Tak boleh berlayar. Tapi dia tengok orang Spanyol, orang Portugal nampak orang Islam datang daripada sebelah Nusantara bawa rempah apa? Tak ada apa pun. Jadi sebab tu mereka mula buka kawasan baru. Sebab tu kuasa penjajah sampai pertama kita mana? Portugal. Sejarah Melayu disebut apa Portugal? Feringgi. Ingatkah? Sebab Feringgi perkataan Afranch, bahasa Barat. Orang Arab sebut waktu perang salib dia sebut Harbul Afranch. Sebab dia sebut Feringgi. Terjemah pada Al-Afranch. Okey, Feringgi. Okey, jadi dia datang ke Melaka. Spanyol begitu juga. Tengok, lepas Portugis siapa? Spanyol. Baru Belanda kan? Begitu juga Spanyol. Sebab tu Spanyol dia cuba nak balik lawan di mana? Orang Maghribi. Tapi tak mampu. Tak mampu dia hadapi orang barbar. Dia tak mampu, dia keluar kawasan laut, dia pusing juga ikut laluan Portugis. Dia sampai ke mana? Dia sampai ke selatan Filipin. Filipin pun orang Filipin di selatan ni tak pandai menyerah. Lawan terus mereka. Mereka panggil mereka ni orang Mur. Orang Mur, makna apa? Orang Islam seperti orang barbar. Sebab tu, Moro ini bukan bangsa. Moro ini gelaran diberikan oleh orang Spanyol. Mereka ni sama orang Mur. Mereka panggil orang barbar, Islam tu orang Mur. Jadi mereka tengok lawan mereka tak pandai mengalah seperti orang barbar. Mereka sebut ini orang Mur. Kita sebut orang Moro. Apa orang Moro tu? Bangsa dia apa? Suluk, Bajau. Apa lagi? Apa Marawi? Ini dinamakan oleh orang Spanyol, orang Mor. Sebab tu Filipin ni nama sebenar apa? Okey, apa nama Filipin? Orang Filipin. Mana mamaknya? Filipin nama siapa?
Nah, orang Filipin saja tak tahu apa asal nama dia. Apa nama Filipin? Raja Philip II Spanyol. Raja Philip yang kedua. Filipin. Sebenarnya nama Raja Spanyol. Sebab tu. Jadi kita kata itu. Tapi mereka ni, Jababirah ni, apa? Yang naik memimpin negara umat Islam selepas apa? Selepas keluarnya kuasa-kuasa penjajah. Sebab tu Rasulullah sebut, ini zaman Jababirah. Mereka ni lah. Sebab tu bukan Maghribi, Jordan begitu. Jordan lama lagi berdamai dengan Israel. Jordan, Mesir, Saudi pun belakang kita saja tu. Depan kita saja pura-pura musuh dengan Israel tu. Sekarang UAE baik dengan apa? Israel. Sekarang kapal terbang Israel nak pergi ke UAE ke mana? Limpas mana? Terpaksa lipas ruang udara Saudi bagi. Qatar dia tak bagi. Sebab musuh. Tapi Yahudi dia bagi. Inilah pemimpin Jababirah negara-negara Islam. Memang Islam tak. Islam apa? Apa kesan pada Islam? Adakah apakah kesan kepada umat Islam? Tak bagi kesan. Sebab kita orang Islam, kita tahu sudah. Rasulullah bagi berita pada kita. Akan muncul selepas zaman siapa? Zaman kenabian, zaman Khulafa Rashidin, zaman pemerintahan khalifah beraja. Akan muncul zaman Jababirah. Zaman pemerintahan Jababirah. Okey. Pemerintahan yang kejam ni. Sifat mereka ialah itu musuh Islam kan? Mereka baik. Sebab tu mereka ini, saya ingat loh, waktu saya di Jordan cakap, haula'i dawajin ma'al a'da. Mereka ini dengan musuh-musuh umat Islam ni bagaikan ayam-ayam. Wa usudun ma'al muslimin. Singa apabila berhadapan dengan umat Islam. Berapa banyak dibunuh umat Islam di Mesir? Berapa banyak umat Islam dibunuh di Syria? Usudun ma'al muslimin. Tapi mereka ni singa-singa. Memang sifat mereka ni. Islam tetap mulia. Islam tetap bersinar. Yuriduna an yutfi'u nurallah. Mereka cuba padamkan cahaya Allah. Wallahu mutimmu nuri. Tidak bagi kesan apa pun pada Islam. Islam tetap mulia. Itu mereka pergi bersama kehinaan mereka. Jelas ya? Jadi cukup setakat tu. Aku liqauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa billahi taufiq hidayah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Allahumma shalli wa sallim. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa al-batila batilan warzuqna ijtinabah wa la taj'al multabisan alaina waj'al muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.